Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bertemu kembali kita dalam bahagian yang kedua perbincangan tentang tamadun islam dan kali ini kita sampai kepada membincangkan tentang asas-asas uh, eh, dalam uh, yang yang menjadi uh, tapak kepada pembinaan tamadun islam itu dan dia uh, telah jelaskan terdapat tiga eh, asas penting eh, dalam uh, pembinaan tamadun islam iaitu as asas akidah asas syariah dan asas akhlak jadi insya-Allah seterusnya kita akan uh, membincangkan secara lebih lanjut tentang setiap satu daripada aspek ini ya yeah, uh, supaya insya-Allah kita akan dapat memahaminya dengan jelas ya yeah. dan uh, saya harapkan penjelasan yang ringkas ini uh, dapat uh, memberi kefahaman ya yeah, terutamanya kepada pelajar-pelajar yang uh, bukan beragama Islam baik um, apakah yang dikatakan akidah Eh, yeah? dalam konteks uh, bahasa Melayu akidah itu diartikan sebagai kepercayaan ataupun uh, keyakinan ya yeah dalam konteks uh, Islam ini akidah ini dianggap ataupun diartikan sebagai satu ikatan, ya, satu ikatan yang berbentuk maknawi ya, yang uh, berbentuk dalaman ya, yang tetap ya, tanam teguh dalam jiwa seorang Muslim ya, tidak dapat digoncangkan tidak dapat diubah tidak ditukar dengan mudah dalam uh, uh, konteks uh, perbandingan ini kita melihat ya, bahawasanya uh, kita uh, ada sesuatu yang kita simpan di dalam pemikiran kita ya, eh, biasanya yang di dalam pemikiran itu kita sebut sebagai idea ya, yeah. uh, ideologi ya. Yeah. tetapi kalau yang tertimpan dalam jiwa ya, eh, yang tersimpan di dalam hati itu dikatakan ya, eh, akidah, ya. Eh, di dalam hati itu sukar kita nak ubah, ya. Eh. tapi dalam pemikiran ini biasanya kalau dengan hujah-hujah uh, yang kukuh kemungkinan ya, eh, seorang manusia itu akan berubah fikiran ataupun uh, idea ataupun ideologinya. Baik. Uh, apakah di antara asas-asas akidah Eh, dalam Islam ini terdapat 6 eh asas akidah eh yang uh, biasanya di uh, di hafal dan diingat oleh semua orang Islam ya eh, sebagai rukun iman ya. Eh? Bagi seorang Islam itu dia seharusnya uh, beriman kepada Allah ya eh? percaya bahawasanya uh, Allah itu Tuhan yang uh, maha esa ataupun satu ya eh, satu-satunya Tuhan dan Tuhan ini Allah ini adalah Tuhan yang menjadikan alam ini dan Tuhan yang takbir alam ini yang keduanya, percaya dan yakin ataupun beriman kepada kewujudan malaikat eh malaikat ini adalah merupakan makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala eh daripada yang daripada cahaya dan tugas malaikat ini adalah untuk menyampaikan wahyu dan melaksanakan segala tugas-tugas yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya mereka ini tiada nafsu dan mereka ini menurut sahaja perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, yang ketiganya beriman kepada kitab-kitab eh, yang diturunkan oleh Allah kepada para rasulnya eh? dan kitab-kitab ini adalah merupakan sebagai uh, pengajaran dan panduan eh, untuk manusia hidup eh? bukan sahaja hidup di dunia ini bahkan selepas mereka mati yang keempatnya beriman dan yakin, eh, percaya kepada rasul-rasul eh? rasul ini adalah manusia yang dilantik oleh Allah SWT ya eh, untuk menyampaikan ya eh, segala ajaran-ajarannya ya eh? dan rasul ini terdiri daripada para lelaki ya eh? dan mereka ini uh, diperintahkan untuk menyampaikan ya eh, ajaran Allah ataupun wahyu Allah Subhanahu eh? Wa Taala ya dan mereka ini mempunyai sifat-sifat tertentu yang um, berbeza dengan manusia ya, eh? dan lebih baik ya eh? tertinggi ya eh? lebih yang tertinggi berbanding dengan manusia yang lain yang kelimanya seseorang uh, Islam itu seharusnya beriman dan percaya kepada hari akhirat inilah juga yang merupakan asas kepada uh, umat Islam dan asas kepada akidah dan juga uh, asas kepada pembinaan tamadun bagi kalangan uh, umat Islam. Dan yang keenamnya uh, orang umat Islam juga perlu beriman kepada qada dan qadar ya eh. qada dan qadar ini maksudnya adalah ketentuan ya eh, yang telah ditetapkan oleh Allah SWT sejak daripada azali sejak dahulu kala ya eh. dan ketentuan ini uh, hanya pada pengetahuan Allah dan manusia ni tidak mengetahui apa yang ditentukan kepadanya ya eh, sebab itulah manusia perlu ber berusaha. Baik, apakah di antara kesan akidah kepada kehidupan manusia ya? Eh, uh, kalau kita melihat ya eh, dalam konteks uh, pembinaan diri seorang manusia itu ya. Eh, kalau kita lihat secara uh, umumnya ya eh, secara detailnya ya eh, akidah itu dapat uh, melahirkan seorang insan yang yakin ya. Eh, seorang insan yang yakin, seorang insan yang mempunyai akhlak yang cemerlang, seorang yang yakin pada diri sendiri, ya, seorang insan yang dapat uh, memberi manfaat kepada masyarakat, ya, mempunyai pendirian yang teguh, ya, seorang insan yang mampu membawa manusia maju ke hadapan, ya, seorang insan yang um, sentiasa melakukan kebaikan dan kebajikan, dia ya, seingin mencegah kemukaran dan kerosakan, ya. Dan dalam konteks psikologinya seorang insan yang tidak mudah putus asa, ya? dalam konteks perjuangan hidupnya dia seorang manusia yang uh, yang sanggup berjihad ya? Berkorban, ya? Saja untuk berkorban ya? apa sahaja untuk di jalan Allah dan akhirnya adalah seorang insan yang soleh. So dalam konteks ini kita melihat bahawasanya uh, akidah, ya akidah Islam itu merupakan satu asas yang penting ya? yang dapat melahirkan seorang uh, manusia yang dikatakan sempurna ya sekiranya seorang uh, manusia itu ingin hidup ya dalam keadaan yang sempurna maka dia seharusnya mempunyai akidah yang benar akidah yang kukuh ya seperti yang ditetapkan di eh, dalam Islam itu dan inilah yang menjadi asas kepada perkembangan tamadun Islam. Baik, yang keduanya ialah syariah ya menjadi asas kepada tamadun Islam, iaitu syariah. Apa yang dikatakan syariah itu? Dalam konteks makna bahasanya syariah itu bermaksud ada dua makna. Satu maksudnya ialah sumber air dan keduanya pembawaan atau jalan yang lurus ya. Eh. dari segi istilah eh, syariah itu adalah merupakan segala hukum hakam ya, eh, yang telah ditetapkan oleh Allah subhanahu eh, wa ya, ta'ala untuk hamba-hambanya melalui perantaan para Rasul ini dalam konteks Islam ya. Eh. orang Islam memahami bahawa syariah itu adalah merupakan hukum-hukum yang diturunkan oleh Allah ya, eh, menjadi panduan kepada mereka ya, eh, dalam kehidupan mereka sehari-harian dan hukum hakam ini dinamakan dengan syariah kerana dia dilurus ya, eh kan hukum itu tidak ada kepalsuan hukum itu daripada Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia menyimpulkan dari jalan yang benar ya dan juga akan membawa manusia itu ke jalan yang yang benar dan uh, syariah itu di, dianggap sebagai bersifat suci ataupun muqaddas ya yang terpelihara dari sebarang cacat celah maupun kekurangan ya. Eh. Ini adalah merupakan keyakinan orang Islam tak ada apa juga eh, hukum hakam, peraturan ya eh, yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang wujud di dalam al-Quran. Itu secara ringkasnya apa yang dikatakan syariah dan inilah yang menjadi uh, asas yang penting kepada uh, tamadun Islam itu sendiri ya. Eh. Baik. Uh, antara skop syariah ini syariah ini menaungi uh, tiga perkara penting ya. Eh yang pertama ialah menawangi hubungan manusia dengan manusia ada aspek-aspek undang-undang, peraturan, hukum, hakam yang membina hubungan antara manusia dengan Allah SWT dan manusia dengan alam gaib yang lain ya. alam gaib ini mungkin uh, melibatkan tentang kepercayaan kepada hari akhirat kepercayaan kepada Qadar dan Qadar, kepercayaan kepada uh, malaikat ya. Uh, yang keduanya syariat ini menanggungi hubungan manusia sama manusia yeah? Ada aspek-aspek yang ditentukan di dalam Islam ini untuk membantu manusia membina hubungan sama mereka yeah? Seperti peraturan-peraturan yang ditentukan untuk manusia melaksanakan uh, muamalah ataupun uh, hubungan seharian di antara mereka yeah? Kita ada contohnya undang-undang uh, Islam yang berkaitan dengan um, perbankan yeah? undang-undang Islam yang berkaitan dengan perniagaan ya eh, undang-undang Islam yang berkaitan dengan zakat ya eh, cukai dan sebagainya itu adalah merubahkan uh, skop syariah Islam yang menaungi hubungan di antara manusia sesama manusia dan uh, yang ketiga dan terakhir ialah syariah Islam ini menaungi hubungan manusia dengan makhluk yang lain di dunia ini ya eh, termasuklah haiwan termasuklah benda termasuklah tumbuh-tumbuhan ya eh, contohnya kalau kita melihat dalam konteks uh, penyembelihan haiwan ya eh, untuk di di dijadikan sebagai bahan makanan contohnya manusia tidak dibenarkan untuk sewenang-wenangnya membunuh haiwan itu mereka perlu menyembelihnya dengan baik ya mereka perlu uh, memuliakan haiwan yang ingin mereka um, uh, gunakan sebagai sumber makanan itu so sembelihan itu adalah salah satu daripada kaedah ya hukum hakam yang ditentukan oleh Islam untuk membolehkan manusia itu membina hubungannya dengan dengan um, haiwan dan ada juga uh, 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 undang-undang ataupun per apa aturan yang mengharamkan manusia memakan haiwan-haiwan tertentu ini juga uh, melibatkan uh, skop syariah Islam eh, yang uh, menaungi hubungan antara manusia dengan haiwan, begitu juga dengan benda dan tumbuh tumbuhan eh, kita lihat di dalam ayat Al-Quran contohnya, yang menghalang manusia daripada melakukan kerosakan di muka bumi itu adalah merupakan satu um, peraturan yang ditetapkan oleh Allah SWT untuk membolehkan manusia membina hubungan mereka dengan alam ini baik Apakah di antara aspek pelaksanaan syariah? Aspek pelaksanaan syariah ini juga wujud dalam tiga tiga kumpulan. Yang pertama yang ialah kewajipan individu, yang keduanya kewajipan yang perlu dilaksanakan secara kolektif, dan yang ketiganya kewajipan yang perlu dilaksanakan oleh pemerintah ya kita faham bahawa setiap individu tu ada yang disebut sebagai fardu ain ataupun fardu kifayah ya yang perlu dilaksanakan oleh oleh seseorang Islam itu dan ada juga perintah yang perlu dilaksanakan secara kolektif ya seperti sembahyang berjamaah ya dan juga ada juga kewajipan yang perlu dilaksanakan oleh pemerintah ya dalam konteks melaksanakan undang-undang dan peraturan yang ditetapkan ya dan juga membuat kebajikan kepada rakyat Baik, um, akhir sekali uh, Aspek yang ketiga yang menjadi asas kepada Taman Islam itu adalah aspek akhlak uh, Apakah yang dimaksudkan dengan akhlak? Eh, akhlak ini berasal daripada perkataan Arab eh, Al-Khuluq yang bermaksud budi pekerti, tingkah laku dan tabiat Tapi apa sebenarnya akhlak itu? Eh? menurut Imam Al-Ghazali, akhlak ini adalah satu sifat eh, yang eh, tertanam dalam jiwa seorang dan terbentuk perbuatan luaran dengan mudah tanpa memerlukan pertimbangan akal fikiran kelebih dahulu. Nah, dalam konteks ini kita faham bahawasanya uh, akhlak itu adalah merupakan satu uh, perkara yang begitu natural yang yang timbul wujud dengan secara tiba-tiba uh, kerana latihan latihan yang terdahulu. Kerana uh, sesuatu yang telah di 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 dibisikkan terlebih dahulu yang telah dibentuk di dalam jiwa seseorang. Akhlak ni bukan sesuatu yang perlu duduk berfikir lama baru kita nak melaksanakan uh, membuat sesuatu kebaikan tersebut. Jadi ini dalam konteks akhlak ya. Eh. Jadi uh, uh, itulah di antara tiga ya eh, asas ya eh, yang mem yang uh, membina tamadun Islam yang menjadikan tamadun Islam itu sangat berbeza, hebat lebih daripada tamadun-tamadun tamadun yang lain yang uh, hanya uh, kebanyakan tamadun lain ni hanya mementingkan ya eh, kepada aspek-aspek kebendaan tanpa melihat aspek-aspek uh, kepercayaan keyakinan kepada Tuhan tanpa melihat kepada undang-undang uh, dan peraturan dan juga tanpa melihat kepada akhlak yang baik jadi uh, saya rasa sampai di sini dahulu um, perbincangan kita dalam bahagian yang kedua Insya Allah kita akan sambung dalam bahagian yang ketiga untuk melihat um, apakah yang di, di, di uh, dikatakan sebagai sifat tamadun Islam itu sendiri eh jadi insyaallah kita jumpa lagi Uh, sekian. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.